Usaha mewujudkan taska di tempat kerja dan bilik penyusuan Mama Friendly antara yang dibincangkan dalam sesi jelajah libat urus Kementerian Ekonomi bersama Kerajaan Johor bagi penyediaan rancangan Malaysia ke-12 RMK12. Ia selaras dengan hala tuju Kerajaan Persekutuan dalam menggalakkan golongan wanita berkerjaya mengimbangi komitmen di rumah dan tempat kerja. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Negeri Johor, Liao Chai Tung berkata, projek tersebut sedang diperhalusi. Ini adalah selaras dengan hala tuju persekutuan di mana kita perlu memberi membina taska atau menubuhkan taska di tempat kerja supaya kita dapat memupuk atau menggalakkan wanita yang sudah kahwin atau beranak supaya mereka dapat kembali ke sektor pekerjaan tanpa perlu bimbang terhadap anak-anak mereka kena hantar ke mana. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika diminta mengulas mengenai perancangan projek di bawah portfolionya yang dibentangkan dalam sesi libat berkenaan. Usaha ke arah itu katanya turut disambut baik sektor swasta. Terdahulu, beliau merasmikan acara pelepasan program kesedaran autism 2019 Walk With Me, anjuran Pusat Kebajikan Kalvari Johor di Johor Bahru.